Saya pun tarik tak, tudung. Nasib baik tudung kalau goggle dia. Podcast Malam Jumaat. Welcome back. Saya Haida. Saya Fifi. Dan saya peduli apa. Wow. Banyak kejutan, banyak kejutan ni. Saya terkejut sini. Saya sendiri pun terkejut ni. Apa-apa pun. Teruskan. Dan ini adalah podcast Malam Jumaat. Wow, malam ni kita rasa macam macam sampai je tadi dia macam wow. Sebab apa? Terkesima sebab apa kita ada the legend of the comedian in Malaysia. Yes, Abang Saiful Apek. Thank you, thank you. I'm in the house. Thank you. Thank you for coming bang. Thank you for coming bang. Sebelum ni kan abang, semuanya guest-guest kita budak-budak baru. Budak-budak baru nak up gitu. Celebrity baru. So hari ni memang betul-betul legend lah. Yes bang. Yeah, thank you so much abang. No problem. Datang ke malam Small the pieces. No problem. Sebab actually bang, bila kita bila Fifi approach abang untuk datang kan, and then bila dia beritahu semua cakap, semua tak percaya. Ha. Bila dia cakap okay abang apa cakap on. Ui. Betul ke ni? Diorang duk tanya hari-hari betul ke check balik macam macam tak percaya. Tak percaya. Saya sendiri pun tak percaya kan, pasal jumpa diorang sekali je. Selalu tengok kat Insta je. So itu the first experience tu kita jumpa, baru first time jumpa lah. Jumpa Fifi dengan Kali. Kali. Terus tu tak tahu dia. It's so sweet and thoughtful. Ah, yeah, of course abang, of course. Kita memang dari dulu, kau boleh Fifi nak jumpa abang dari dulu lagi. Tapi hari ni baru dapat betul-betul rezeki tu baru datang. Bersembang kan? Bersembang, lebih itu dapat kerja kan? Tengah shoot. It's an honor lah. Macam saya bang kan, saya memang first time lah jumpa abang. Memang daripada kecil tengok kat TV kan, daripada senario sampailah yang gitu-gitu tu kan. Hari ni live tengok abang. Childhood memories lah. Betul lah, betul. Childhood memories Fifi. Saya tahu macam mana rasa. Sebab kalau saya ikut saya punya childhood memory back in 70s, 80s tu, saya kalau macam jumpa satu je kalau saya macam tak percaya, Ultraman. Itu sebab time tu scenario tak ada. So I rasa tahulah macam mana you all rasa macam I jumpa Ultraman. Something like that lah. Fifi nak share experience lah abang masa childhood memories gitu. Okay. Masa dulu every time bila hari perayaan je, hari raya, mesti scenario punya movie lah dimainkan. Tak pernah miss. Wajib tu tengok. Childhood tengok saya. Setiap kali sekarang. Setiap kan, tahun sampai sekarang pun. Even lagu raya scenario pun lagu kan. Lepas tu ada satu yang lagu kahwin scenario. Yes, ada. Yang tu saya cukup suka tu. Itu lagu yang terbaru tu. Lagu terbaru scenario lagu kahwin. Kami soon. Okay bang. Of course. Nak tanya bang eh. Mungkin ramai tahu macam abang, nama penuh abang sebenarnya apa bang? Nama saya kalau ikutkan dia ada konflik sikit. Apa sebab, tu cuba ceritakan. When I was born, my so called yalah my real mom lah, dia bagi nama saya Azmi. Azmi. Azmi kalau ikut kan lah. Tapi well for me nothing happens coincidentally. So then saya membesar dengan keluarga angkat saya. So saya dapat nama Muhammad Saiful Azam. So until now lah saya bawa, saya carry nama tu. Nama tu. Tapi yang nama Azmi tu kan belum sempat register lah. Tak adalah sebab masa kejadian tu saya terpisah dengan family saya. It was 12 May 1969. A day before darurat. Masa tu ada ada peperangan kecil. And bila the first day saya terpisah dengan my parents, and then bila saya jumpa dia orang balik after 21 years, then baru I tahu dah the my true name, my real birthday. So zodiac saya macam tak kena kan. Apa hal ni, Leo ni macam garang lah apa. So last kali baru saya tahu saya Taurus. I was born in May. So saya kira saya ada dua birthday lah. Bang, maknanya bang, masa abang lahir kan, terus ada kejadian tu. Maksudnya terus terpaksa berpisah. A day before. Sehari sebelum tu je. 12 May and then 13 May, diorang dah curfew. And semua orang tengah nak selamatkan babies. So there's like giving away pass ni. And I survive. Meremang bang saya bang, cerita. And I was left out dekat semak tu for 3 days. And then diorang jumpa saya ketika dalam keadaan, biasa kalau kita dengar baby, kita discover mesti bunyi nangis kan. Saya tak, saya tengah gelap masa kejadian tu. Masa kejadian don dengar.
Then bila diorang jumpa, itu yang diorang so perasaan. Dekat situ saya tahu talent saya buat orang gelak. Three days academy. Too good to be true, eh? Okay bang, nak tanya sikit bang. Macam abang dah 3 hari tu bang, maksudnya orang yang jumpa abang tu dah jangan jadi family angkat abang tu? Tak juga. Oh. Dia pass apa? Saya kepada my another doctor. Parents. Yes. Ini tak pernah share kat mana-mana bang? Exclusively tak lah kot. Wah, ada jugalah. Saya tak pernah dengar. Tapi tak sedetail macam mana bang eh? Yes. And memang saya ada buat biografi. I'm working on it. And insyaAllah saya buat satu movie lah actually. About the story. Apek, yeah. The story behind Saiful Apek. Yes. Sebab bagi saya bang kan, dengan orang yang kenal abang dekat on TV ke on stage ke apa, dengan cerita ni macam so for me di sebalik satu kejayaan tersembunyi 99 kegagalan. So that's how it goes lah. To be the best you have to go through the worst, and nothing happens coincidentally. So for me it's like a spiritual punya motivation lah to inspire them out there. Yes. No worries. Betul. When you're down, whatever it is, to get it you have to go through some consequences. Kena. So inspired lah bila I dengar benda-benda so macam ni. Perjalanan tu sendiri pun saya rasa is to inspire people. Beside that laughter, that laughter is just a magnet to attract people, you know. And then at the end of the day, here I am to share all my timelines and inspire ramai orang lah actually. You did it. Especially masa PKP, banyak orang yang tengah down. Betul. So I just tell them the story and refresh them up, and they get so motivated lah. So I rasa it's good lah. Okay bang, lepas abang dah dibesarkan dengan family angkat tu, and then 21 tahun lepas tu abang dapat jumpa balik family abang. It was quite shocking lah eh. Masa kejadian tu, it was back in 1990. So masa my mak angkat lah, so called dia sakit and then dia meninggal dunia masa 1990 tu. So like my bapa angkat cium jenazah, and then bila I nak cium ada suara cakap tak boleh, bukan murim. So tragically I dapat dua tragic that day, because first your mom is dead, and then second is bila you tahu you baru tahu you are adopted. So it's quite tragic lah that moment. Tapi saya tak kira lah, saya memang peluk juga because I feel that she raised me up. Like I tak kisah lah kan. Daripada that titik permulaan is like I was like I need to know who's my real parents. The thing is, paling yang merisaukan, honestly I cakap I takut bercinta dengan adik sendiri. That's bad. Betul. Kita takut. Kita it might happen kan? Sebab kita tak tahu. Masa tu tak ada lagi this multimedia, social media. It's quite hard and it's quite tough. So I kena tanya daripada tangan atas tangan ni, siapa the first one yang pass, and dia dapat dari mana. And then until 1.5 years kot, 1991 baru I dapat jumpa my real parents. Dia dekat Ceras je. Dekat Ceras je, KL juga. Tak jauh lah. So dekat situ like I was like quite in shock, because I dibesarkan just neighborhood kat sini, Section 17. So boleh katakan serba-serbi cukup. And then bila I dapat tengok my real parents dalam keadaan yang quite daif, because my father is a askar pencen. My father is a pure Pakistan. And then dia daripada sana dia ke sini, dia jadi askar, and then dia pencen, dia mengajar budak mengaji. So dekat situ macam I like rasa gracious sangat lah, grateful sangat, bersyukur sangat. I rasa macam I'm the chosen one to be separated in a good way lah. With good education, makan minum cukup, semua alhamdulillah. Alhamdulillah. And then bila the first person who came out from the house, I tahu lah. The minute dia keluar, I dah tahu the spark, the smell, the look, the eyes. That's my mom. For the first time. Yeah, for the first time. Jumpa. Dia tahu bang masa tu yang abang dia tahu. Sebab kawan saya masuk dulu. Sebab tu dia keluar. Masa tu abang umur berapa? 21. Dah besar dah. Back 1991. So like macam bila dia pergi dekat saya tu, it's like macam dia tengok muka, dia pegang hidung, dia pegang, I mean, we know lah, dia, you know, dia nak catch up all those thing.
And then bila I jumpa my father, I know that this is my father. Tapi bila the minute my mom cakap, ah, cepat beratur, salam maklum kau. Ada 6 adik beradik I. Muka sama. Molding sama. So like, how can I deny this? Itu sebelum saya dalam industri. Sebelum dalam industri. So that's the turning point lah. I rasa barakah tu start daripada situ lah. The minute family, kan? So my family dapat tengok I punya timeline. From me, zero to hero. Something kan? Yes. Yeah. So it's good for them, it's good for me. So, abang adalah yang paling sulung, sulung kan? Yes, sulung. Oh, number one. I see. Even adik-beradik saya, 6 orang was not raised up with me together. Tapi tulisan sama. Oh, yeah. I was like, hahaha. Si adik-beradik lah. You know? So, mananya datang APEC tu pula? Okay. Kalau ikutkan dalam rancangan Melody lah. Oh, Melody. Melody masa tu, dia punya host is Kak Oji. So, Kak Oji memang solo lah. Tapi, they have this idea macam nak buat character. Co-host. Buat karakter Apek kan. I cakap, boleh ke? It's macam pelik je kan. Kalau mamak tertarik, mungkin it's so believable lah kan. Dia cakap, tak apa. We break the impossibilities kan. Kita try. This 2 weeks, kita try. Trial and error kan. So, ya, abang dengan dengan topi Cina tu kan, dan tocah Chong Sam, Chong Sam and with that accent, wah punya papa bikin ini fun fair. Memang abang terima gitu. Yeah, so like it's a miracle lah. It was just a trial pun. And then lepas pada that 2 weeks tu, diorang cakap it's a hit. And then terus sign contract for 1.5 years kot. Lama je hosting because that chemistry dengan Kak Oji as well lah. Bang, so, itu macam dah sampai ke Melody kan? Maksudnya sebelum tu bang, macam mana yang abang boleh start masuk industri tu? Yes. Yang ini cerita yang ni pun, yang tu saya nak tahu. Yang ni pun quite rare jugalah. Because for me, I letakkan dia punya penggulung hujah lah. Walaupun belum hujung lagi. Tak semua yang kita nak kita akan dapat, dan tak semua yang kita tak nak kita takkan tak dapat. So the whole, the moral of the story yang I nak cerita ni is like, I was not that ambitious to be an artist who I am now. I tak ada fikir I have that talent to be a comedian or anything got to do with this industry lah. Abang tak expect langsung tak ada, lah. Tak ada. But in musical wise maybe lah. Because I love to play guitar. I love to sing. Tapi tak adalah, you know, like macam kalau ada audition No way. Kau tolak. Kenapa no way abang? Sebab I rasa like bukan we know ourselves better. I think because of that self esteem kot. I rasa no, I don't belong there. It doesn't fit me. Tapi abang dah memang, abang memang suka buat lawak lah dari dulu. Nak kata lawak bukanlah, dia loyal buruk sebenarnya. Dia macam yang, you know, like among the group, among your friends, ada yang alah, dia tak ada rindu lah. Tapi ada menyampah pula kan. So, because benda tu it exists in society, memang ada. So, satu hari tu nak jadikan cerita, saya kebetulan lalu di sebuah satu tempat yang paling perik. Kat mana tu? Subang Perik. Tapi tak perit mana pun kan. I think macam best. I rasa macam santai je, tak perit mana pun kan. Tak perit ni. Kenapa tempat ni diorang cakap perit kan? So, I memang hang out kat situ. Kebetulan kat situ ada satu stage. And then I tengok ada ramai orang duduk kat situ. And then ada orang nyanyi. Maksudnya abang bujang ke? Bujang ke? Yes. Maksudnya, oh, okay. Then, lepas tu, tiba-tiba I nampak macam ada stage. I cakap, apa diorang buat ni? Mungkin macam show something. Nyanyi. Memang saya tak tahu. So the minute I macam pergi dekat sebelah stage tu, and then ada suara seorang panggil nama I lah. And then I tengok like, oh, my brother. Dia macam kira macam brotherhood, macam abang angkat lah. Dia banyak tolong saya sebelum ni kan. Susah senang abang kan. Yes. And memang saya tahu dia kerja dekat TV3. So I tanya, macam, yalah, old time sake lah, throwback cerita kan. Kau alamak rindu lah, lama tak lepak. Kau kalau ada menyampah pula. So like bila sembang, tiba-tiba kan dia bagi I this number. Dia cakap, okay kau duduk sini, kau aku jaga, jangan risau, kau duduk situ. Dia ingat my intention is datang audition. Audition, Tak tahu pun ni audition. So like,
You just imagine my position at that time. Ini apa-apa. Ah, ini macam ambil nombor terjun bawah. Bangunan. Terjunlah bangunan. Berapa tinggi ni? 50 tingkat. Okeylah, sure die mana. You jump, you die. So itulah perasaan saya ketika tu. How it all started lah. Okay. So like macam I duduk dekat situ, I tengok muka dia with that hopes. Because dia biasa lepak, dia main gitar. So dia rasa macam I'm willing to help you because there's a will, there's a way. Yeah. Dia punya muka hope tu tau. Saya rasa macam tak sampai hati tau nak cakap dengan dia, aku datangkan untuk dia. Tak sampai hati, seriously. Muka dia hopes kan. So, lepas bila I duduk kat situ, I ingat lagi, my number was 150. Abang ingat lagi? Ingat. Itu mesti kan akan ingatnya. So, bila I tengok 147. Kan, 147 masuk. Tiba-tiba ada botol mineral planting kat dia. Ada orang kat atas tu. Mungkin dia pun macam selengah-selengah. Macam ada orang baling. Ada orang buru-buru tiba-tiba. Asyik babe sana ni. Separuh air. Bunyi ingat keletup. Lepas tu dia tak nak. Dia tak nak teruskan. Lepas tu security kejar lah siapa yang yang baling tu kan. So cakap, ya Allah. Ini dia belum aku. Kalau aku tong gas kot orang baling. Serius, I was like paranoid. Memang trauma. Yeah. And then bila I tengok macam dia orang panggil 148. Tak ada orang naik. Alamak. Lepas tu dia panggil 149. Ya Allah. Inilah lagi satu dah nombor dia. I tengok 149 tu naik kan macam, oh dia ni ada that. Oh, berani. Ada confident integrity lah. Ada. Oh, Rasha pun ada lah that look. Okay, ada dia punya persona kan. Lepas tu dia baru naik je, ada fans dia tingkat 10 orang bawa spanduk. Belum artis ni. Bawa semua. Supporter lah. Supporter lah. Cakap, ini dahsyat ni. Lepas ni masak aku ni. Minta-minta dia lambat habis lah kat atas kan. So dia pun adalah few sketch dia buat kan. Okay lah, quite very confident. Lepas tu dia menyanyi, suara pun okay. Cakap, ni this is what is all about kot. Ni talent, multi-talented. Kena interact and then kena nyanyi, boleh menyanyi. So bila I tengok dia menyanyi tu kan, dia nyanyi lagu Ononaku Azizah. Lagu Piramli. Ononaku Aziz. Supporter tu kan. Sing along Aziz. Dia punya confident tu. Tapi tu lah, God is fair. Bila kadang-kadang kita terlebih confident, this is what happen. Dia pun masuk chorus. Pulih kutitmu, pulih kutitmu. Sepatutnya putih kulitmu. Judge terus angkat. Judge terus angkat warna merah. Lepas tu supporter yang tadi yang mamai dah hilang. Tak ada dah. So it's like I tengok the reality of scene behind the scene. So I was like, I tengah fikir, okay, 150 kalau nak panggil, aku tak ada preparation. I have nothing. Tak tahu. Seriously, I naik ke atas, I tak tahu nak buat apa. One thing yang I boleh fikir, pernah tengok Juta Orang Fakir tak? Yang masa saya nak potong queue beli tiket tu kan. Kan I tiba-tiba sawan. I was intending to do that. Tapi bila dia sebut 150 above, kita akan call untuk next week. Kita akan buat kat tempat lain dekat dalam studio. Bukan kat mall dia kak. Seriously, itu hujan paling besar. Saya rasa macam dah hujung nak terjun bangunan. Maknanya abang tak sempat kat situ lah. Tak sempat. Okey. Dia buat postpone kat studio. So studio tak adalah botol-botol balik. Studio dah sempat tutup, contestant je. So at the same time, for me lah, I rasa I memang nak teruskan for him. Because dia cakap tak apa, aku yang saja. Aku tak nak kau bagi ni. Aku nak kau buat the best kat studio, lagi best. Okay. So confident kau lebih. Dia beria tau. Dia melihat value dalam diri saya. Dia nampak. Dia nampak. So I tak boleh tengok pun, that time pun I tak boleh bayang 5 years from there, 10 years until now. So I memang tak tahu nak cakap lah. He's the one who's being responsible lah. So lepas tu, pada tu I teruskan juga for him.
Okay. I just prepare myself. Apa content nak buat. Itu je. I tak nak menang pun. And I tak menang pun. Among the scenario yang, because scenario ni daripada rancangan sinaran pasport kegemilangan tu. Betul. But they are all finalists. Oh bang, yang abang join tu, abang seorang je bukan finalist. Yang abang join tu sinaran lah tu. Sinaran lah. Audition sinaran. 1994. Okay, okay, okay. Tengah cari sinaran lah. Abang Samsul juara time tu. Samsul kau. Kau. Lan Pek Pek. And then the second year baru Wahid, Hamdan, Ilya, Azli. And then Yasin. They are all finalist. Oh, Yasin pun eh? Yasin pun finalist lah, musim ketujuh. Abang kira antara yang awal sebelum doang lagi eh? Yes, first batch. Tapi first abang kalah masa tu? Tak menang lah? Ya, tak menang. Okey, lepas tu bang, nak tahu juga tu sebab abang kalah kan? Siapa yang menang time abang tu? Samsul. Oh, Samsul Yusof lah. Bukan, Samsul. Ya Allah, sorry. Samsul kalah. Sol. Itu anak Datuk Yusof. Samsul kau. Samsul kau, then line pet. Yeah, okay. That was the first discovery lah. I see. And then lepas pada tu, walaupun saya tak menang, I was drop out lah. So kau senang cakap drop out lah. Lepas tu, this brother, Allah yarham Hanif, this brother lah, dia pun dah tak ada dah. And dia cakap, okay, sekarang ni aku nak buat satu telemovie untuk raya, dia cakap. So aku nak kau buat skrip, dia cakap. I lega. Oh, skrip okey lah. Because I tak nak ke depan. Kalau buat skrip okey lah. Tapi cakap dia, bro, I got this one problem. Skrip pun aku tak tahu macam mana. Macam mana aku nak tulis from the first place. Cakap, kau jangan susah hati. Kau just drop out your idea, write it on the paper. Lepas tu kau tahu tak cerita kalau hikayat kancil dengan buaya. Contoh dia, apa dia? Kancil, dia cakap apa? Buaya dia cakap apa. Lepas tu apa dia buat, kat mana, apa dia, berapa orang, berapa ramai dalam tu. Okey lah, I write on this piece of paper. Kecil je, ada lah dalam 10 page. Kalau tengok pun macam tak percaya, ini skrip telemovie. But itulah, fortunately dia ambil skrip tu, dia improvise. Without damaging anything kat dalam tu lah. Dia kekalkan everything kat dalam tu. And that was my first telemovie lah, 1995. Al-Kisah tajuk dia. Al-Kisah. Dia punya konsep is like macam Stephen Chow sikit lah. Macam I naik rakit, nak balik kampung, tiba-tiba ada traffic light. Lepas tu I parking my boat, kat situ ada meter parking. Dia jenis comical sikit lah. Abang berlakon lah sekali. Masa kalau nak ikut kah? Sekali lah tu. Kenapalah kan, tarik juga. Dia macam dia, kalau dah rezeki tu kan, dia nak tarik situ juga. Masa bila I found out that my script was chosen, so I cakap dengan ni, bro, saya ingat nanti bila nak shoot nanti, saya ingat saya nak tengok, nak tengok on shooting. Teringin juga kan, besides my script kan. Jadi nak tengok je lah kan. Dia cakap, boleh, memang kau kena datang. Oh ya ke, okay. So masa tu kebetulan I tengah kerja kat Singapore. Saya kerja on and off kat Singapore. So dia cakap dengan I, okay, ni set dia. Masa tu kat Shah Alam lah, ingat around area Shah Alam lah. Lepas tu dia cakap, okay, ni kejap lagi budak-budak props. Budak-budak props ni, diorang kerja, diorang buat set untuk redesign. So masa tu macam taman bunga tau. Dia macam satu gazebo tau. I nak macam imagine benda tu like a temple untuk orang belajar kung fu. So diorang buat lah. I was so impressed. Real lah, macam temple. Okay, macam mana, are you satisfied? I rasa macam like, you asking my opinion, I'm zero tau. I'm just a script writer. Tapi dia betul-betul make me participate. Dia rasa macam I belong kat dalam tu. I tak ada knowledge. I'm not from any academic scratch. I cakap, boleh lah, okay kot. Lepas tu I cakap, mana pelakon-pelakon mana nak tengok kan. Dia cakap ada Samsul, ada Aziz Kota, and then ada Lampet-Epet. Cakap kawan-kawan juga kan. Satu team juga. Masa tu belum bang kan? Masa tu dah sinaran 1994. Dah kenal lah. Tapi belum senario. Belum senario. So lepas tu saya tanya siapa heroine. Lepas tu tunjuk kan, I was like, yo, Zarina Zainuddin. Zarina. Oh, cakap, wow, bestnya. Hero? Dia cakap, ni hero yang masalah ni, dia cakap. Biasanya aku, welcome to the world lah, dia cakap.
hero ni selalu yang leading-leading ni, kau tengok kat TV je okay, selalu discipline problem dia. Oh. Sebab ya ke siapa lah, nanti kau tengok lah. So bila dia nak buat scene tu, dia cakap okay, memandangkan hero belum belum datang, kau buat, kau tunjukkan scene macam mana nak buat, macam mana tu. So at least nanti dia ada reference, tengok dia playback, nanti dia terus buat. Susah lagi ajar. Maksudnya terus shoot lah tu juga bang kan. Terus shoot lah. Dia cakap okay, kau make up dulu. Eh, cakap pasal make up. Tak pernah-pernah semua hidup make up kan. Make up untuk apa? Tak, make up ni kejap lagi kita ada nanti interview. Oh, ada interview. Ada interview untuk script writer, semualah yang production. Okay, alright. So naik atas, membuatlah scene tu kan. Baling-baling pinggan, pinggan tu bersusun kat sini. Okay, cut. Okay. Dah meh tengok playback. Kamu tengoklah. Ih, malunya. Kan first time tengok kita. I don't know lah the feeling yang tak boleh nak describe kot. Lepas tu dia cakap, okay. Yang ni okey kan, kau tengok okey tak? Okey. Alright, kita pergi buat next scene lah. Kau pun buat next scene? Cakap, alah tak payah susah lah, kau je lah hero. Memang kau pun hero. Oh ya? Sebenarnya dia dah set up. Dah set dah. Yang memang sebab tu bila saya cakap saya nak pergi tengok, dia gelak. Oh. Kita nak datang tengok. Okay. Boleh, boleh. Boleh datang. Yeah. So that was like, I got trapped again. That's how it was started. The first telemovie. Perjalanan abang Saiful Apek eh. Tak tahulah, it's so like unexpected. Unexpected sangat. Wow. So lepas tu it was a big success. And then 1996 ada lagi satu. Tu yang baru keluar. 97 and then Apek kat Melody. Senario tengah naik masa tu. Yes. Tapi abang belum lagi bang. Belum kan? Lagi. Oh, so the minute bila Hamdan dengan Ilya keluar pun dia offer saya tak nak. Kenapa abang tak nak masa tu? Sebab masa tu saya dapat offer bekerja lah, dengan Aznil. Pak Neil. Pak Neil. Yes. Oh. Masa tu dia buka production. Bekerja maksudnya behind the scene, yes. Production lah. Saya jadi assistant director. Oh yeah. So 2 years, almost 2 years lah kerja dengan Pak Neil. That was one of my academic lah. I mean directing, doing scripts. Kat situ lah. Editing, semualah A to Z lah. Abang belajar di situ. Yes. Masa tu scenario keep on approaching me juga. Sebab Hamdan dengan Ilya dah keluar. Mereka tinggal 3 orang. Oh, okay. Kali terakhir dia orang offer tu, saya terjumpa Abang Usop Kopratasa. Masa tu tengah bertugas kat situ. This is what he advised me lah. Dia cakap like, I think you have to consider this. Not for you. Not for you? Not for you. Before. There's a reason I say this. Because kau tak akan tahu apa yang akan jadi, akan datang. So this is an opportunity. Because you ada Al-Qaisar, you ada Melody. Masa tu kan? So broadcastnya polisi ni kadang-kadang bila dia orang tukar management, bila ada something yang rejection macam ni, so tu pakai like, tukar. You're gonna be out of it. Because bila kita bagi opportunity, you tak nak. Betul. So I grab it dalam keadaan yang tak tahu nak cakap lah. Not really fully hearted just for the sake of doing it lah. Just okay lah, masuk lah scenario kan. Because I dah biasa work solo. So to blend in a group yang dah pick. Betul. So I rasa macam banyak sangat. Banyak sangat nak catch up kan. Even masa show pun, not a single word from me masa show. My first show dengan scenario, I tak tahu nak cakap apa. Diorang laju dah. Yelah, I was like, aku macam cameraman. Seriously, I don't know what I'm doing there. I'm not, I don't know if I'm doing the right thing. And sitcom pun sama. Masa tu zaman-zaman surat menyurat tau. So saya paling banyak dapat surat time tu, 2 guni surat. Daripada fans abang. Yes. Yes. Yang, tapi bila saya buka surat tu, semua like, blah lah kau, all haters. Yeah. You cannot replace. Kau balik lah, kau kat Melody kau. You don't belong in scenario. Because one thing for sure lah, I faham bila orang fanatic, dia bila replace, dia sama macam you are replacing Superman, Spiderman, Batman, you know. Diorang tak boleh terima. It's not about because hated tau. Bukan hate sebenarnya. It's about something else lah. It's about originality. Dia nak orang tu juga. So selepas 3 bulan I've been going through that, saya pergi jumpa bos. Cakap, bos, ni surat saya nak berhenti. I was like crying. Sekarang I tak boleh take it lah. I don't jump in this situation to face this. Tapi bos pujuk lah, cakap tak apa, bagi masa.
masuk bulan keempat saya dengan senario, nak masuk dalam bulan empat, bulan lima, kelima, the fifth month. Tiba-tiba lepas sitcom, producer cakap, hari ni kita ada dua rombongan bas, satu daripada Johor, satu daripada Kedah. So hopefully you can spend time sekejap to mingle around with them. So masa tu I ada heavy makeup, so diorang yang ada senario dah jumpa dah. So macam I dah lambat sikit. So I pun pergilah, memang ada dua group lah. So like bila I jumpa diorang, diorang like macam menangis tau. Ramai-ramai menangis. Kenapa? So I cakap, kenapa ni eh? So diorang cakap, okay bang, saya dengan dia ni utara, saya selatan, kamilah mewakili yang berguni-guni surat tu. So kita datang sini nak personally apologize, we finally accepted you. Oh, that was Beremang. That moment was like too good to believe. So I feel good lah bila dapat share benda-benda macam ni. That turning point tu, it was so drastic and dramatic as well. So you like yes, and itulah really motivate that I gambar pun dengan dia orang pun semua gambar menangis. Mencemik semua. Yes, yes. Kalau dia orang boleh fikir, you know, kenapa tengok sitcom semua menangis. So that was the moment lah bila sampai I terus dengan senario with the second album, third album, movies, success terus bang. That was I betul-betul dah attached lah. If they spend millions and tons of money, I spend my heart and soul kat dalam. So that's why I got it. Since then banyak movie lah yang Nana Tanjung, Otai lah, banyak. Madu, even lepas lepas abang dah senario semua tu bang kan, semua yang saya perasan bang eh, yang saya follow lepas abang dah habis dengan senario semua tu, pap abang dah banyak solo pula. Yang tu yang 2002 non-stop film Sifu Tongga apa semua tu. Lepas tu ada dekat Anugerah, tak silap saya ABP, abang ada perform solo. So that was the first me myself lah representing all the comedians lah. Sebab sebelum ni pelawak ni memang for me lah. Masa saya mula-mula masuk pun dia macam like accessories je, tempelan. So macam kalau ada konsert menyanyi 2 jam like komedi 20 minit. So sekarang komedi 2 jam, komedi menyanyi 20 minit je. So it's it grow. It really evolve and they grow. And I was the first comedian lah kot yang break the ice untuk memenangi that category ABP for yang paling popular, because selalunya yang dominant is like penyanyi pelakon. Yes, betul. It's always pelawak no way. Betul. Because gap dia terlalu jauh. So when I finally prove it that comedian is sama level. Mana time tu sendiri pun I tak pernah jangka like 5 years after that pun dah ada channel komedi. So like it grows and ada pelapis baru. I'm so proud. Really I'm so proud. Ada pelapis. Because at that one time yang bila saya dah terlalu penat, I sampai berdoa cakap, ya Allah ya Tuhanku, I cannot take this anymore. I'm restless, I'm having crisis identity, tengok cermin I don't know myself. That was bad, because satu hari macam dua filem, like siang filem purba, lepas tu malam cerita gangster kat KL. Action. Let go. Hamba rasa elok kita racing kat sana. Kat kepala otak kau. Hamba pula. Seriously, I dah lost that time. So my doa was like, kalau boleh lahirkanlah pelapis-pelapis baru. So that I boleh relax sikit lah. Faham. Alhamdulillah lah. So sekarang pun pelawak pun dah makin lama makin ramai juga. Which is good lah for me, it's good. Because dulu macam komedian macam tak ada siapa pun. Abang korang je lah dengan diorang senario tu. And nobody sibuk pun nak jadi komedian at that time. Betul. Semua orang nak jadi penyanyi and pelakon. Sebab level yang what they assume lah ketika itu ialah pelakon dan penyanyi. That's it. Komedian ni tempelan bang kan. Something extra yang accessories je. So for me, well, God is fair lah. That's why bang, aca dalam bagi saya dalam industri macam lawak Malaysia ni, that's why abang legend bang. Sebab bagi saya bang, yang apa pelapis yang ada sekarang ni, bukan, sama ada yang memang dah established ataupun baru tengah nak naik ni,
diorang tak start macam mana abang start. Lain lah. Maybe diorang masuk. And influence diorang pun dapat pada zaman-zaman sebenarnya. Betul. Influence by that. Macam kalau tengok zaman abang dulu. Contohlah kita, saya ambil contoh macam abangnya trademark gitu-gitu tu kan. Kan? Dengan naik macam ni je. Belum cakap orang dah tahu dah. Gitu-gitu. Masa zaman kita budak-budak semua kan. It was so epic lah. Benda tu rare bang. The signatures, the trademarks that we left behind. It's so memorable kan. Kalau macam kasut roda tu trademark tak bang? Yes, kasut roda. Kasut roda kasut jangan lupa. Roda. Saya ingat tu. Itulah saya pun tu tak tahu macam lah. Macam mana saya terbabit lah. Sebab saya siap pergi beli. Oh nak gak? Orang yang ke 1000 confess. Ramai yang dah confess lah. Betul lah. Ramai juga confess yang saya try memang terlentang lah. Padan muka. So at that time until now, I rasa macam it's so good, you know, to give that that influence, yes. that good vibes, and sampai diorang tiru, tiku ikut. I mean, the integrity and credibility of a person is not about their wealth or their fame. It's about how they spread the good vibes, the good influence. Easily influence people in the good way. And I feel good sampai macam sekarang ni, bang, saya daripada saya budak. Sampai saya dah tak berapa budak, saya dah ada budak saya sendiri. Masih lagi. Masih so lagi for me like it generates lah. Macam Allahyarham Tan Sri P. Ramlee pernah cakap, aku akan hidup 1000 tahun. It's impossible kalau kita fikir pasal logik. Tapi in a way, we know lah what what does he mean. Betul. So hopefully it will goes on my legacy lah. Senario, Saifu Apek and all lah. The history. Yes, the history. Kekal lah, insyaAllah. Alhamdulillah. And good history. Here I am, still around. Wah. So, at least you have some a story to tell. Yes, betul, of course. Betul. To all the people out there. Yeah. Good stories. Good story. And this is very exclusive. Jarang sangat saya nak cerita benda ni. Betul, betul. Mungkin because you have a good scoop kot. Scoop it up. Yeah. Yes, malam Jumaat. Both of you. They have awesome smile. And it generates me to... What? You know, thank you, abang. But actually, bang, sebenarnya beside semua tu, daripada apa yang cara, kalau kita ada power scoop ke apa, tapi sebenarnya sebab kita memang ikhlas nak tahu. Sebab memang saya nak tahu lah. Memang tak pernah dengar and kita tak expect pun cerita ni, cerita abang benda ni. Benda ni keluar dari mulut abang. And then at least the viewers and the listeners will know. Yeah, yes. So it's good. Apa nama ada lagi satu ni yang Fifi memang nak tahu dari dulu lagi lah. Dah lama dengan senario ni kan bang. Pernah tak ada perselisihan faham ke pergaduhan antara sam sendiri sebab tu dalam grup sebelum, yang normal tu biasa bang. Ni yang the sebelum ni ada dalam tok kata kan. Ada. Tengok tak ada si Kali dengan Fifi tu. So that's a colours lah, you know. That's my best reference lah kot. Dalam adik-beradik ni, dalam hood ni, benda tu yang mematangkan kita lah. Benda tu yang betul lah bang. You cannot avoid that. Because benda tu it's a healthy one, even though it looks serious. You know, sometimes like it looks awkward sometimes. Sebab kadang-kadang kita orang sendiri pun dengan senario pernah bergaduh daripada belakang stage, membawa ke depan stage. Kan, tapi orang duk pantai gelak lagi ni. So like bila kita orang pergi belakang balik backstage, dapat payment, cakap bestnya bergaduh pun dapat. So in a way, let's look it in a positive way lah. Tapi dalam adik-beradik, yes, definitely ada misunderstanding. Definitely. Memang ada. Definitely ada. Bohong kalau saya cakap tak ada. Tapi the best thing is kita tak carry it out. Kita tak get carried away lah. Walaupun kita bergaduh dekat luar tu, I mean we need to draw a line. In whatever way, yes. Kita paling penting sekali jangan sampai ada body shaming. You know, and then jangan sampai cursing, mencarut, you know, saying bad things. Because I tengok sekarang dah orang macam freely to say that publicly. Especially we public figure, you know, we should show a good example. Kecuali tempat tertutup, kita dengan kawan baik kita. Kita kalau dengan kawan baik kita, lagi banyak kita mencarut dengan dia, lagi rapat lah sebenarnya. Betul. So, itu lain. Itu privately. Ini but yang public, when publicly, no lah. You need to control lah your words. Sometimes it's not about the words, it's how you say it.
You know, yes. Cara tempat dengan siapa. And nak bagi tahu lah dia orang, I mean, sekarang ni drastically we are so freely to say anything. Yeah. But be responsible with your words. Sometimes in the sampai dalam kamera pun kan. You know, like video yeah, yang tunggu yeah, dalam so, ni. So kalau broadcast tu live lagi worse betul, still. Betul lah. And then kalau video at least you boleh edit lagi. Betul. And kalau dah boleh edit, janganlah masukkan semua. Like as if you're so proud of it. Betul. Yeah. No lah, it's not our culture lah. We are still Malaysian. So pada saya cantik pasu pada bunganya. Cantik bangsa pada bahasanya. Indah Islam pada akhlak dan imannya. You boleh carry that, insyaAllah. Try not to be a successful person. Rather be a person of value, not a person of success. Value. Value dengan the price value. Lain. Price come in dollars, value no. Betul. You tak boleh sukat dengan duit, no. It's very deep. Abang cerita macam ni, saya teringat ada experience pada member saya. Masa tu saya kerja kat Media Prima lah. So ada brother ni, dia dah otai lah. Masa saya kerja tu dia pun dah otai lah. Dia follow senario dulu. So dia cerita lah. Dia cakap pengalaman aku, dia pun dah arwah abang. Dia cakap pengalaman aku dengan senario memang cakap pecah perut, dia cakap. Pecah perut tu cakap sebab apa, dia cakap. Masa kita shoot video clip contoh, dia cakap. Okay, kau dah shoot sekarang ni macam ni kan. Okay, kita cut. Kita nak continue balik tu, konti semua dah bersepah dah. Memang. Dia cakap seorang dah duduk atas, seorang dah duduk sini. Betul bang. Dia cakap bila director tanya, baliklah konti, baliklah kat posisi kau. Diorang pula boleh jawab balik, ni pun okey. And I ingat satu lagi dulu kan, lens kan macam nak zoom kan. Macam masa tu macam stuck tau. Dia cakap, bang jangan risau, kita boleh solve that problem, kita zoom sendiri. Kau cakap gila lah korang ni. Tak ada masalah, tak ada settle. Kita orang zoom. Betul lah, it works. Pecah perut betul lah. Dia memang spontaneously. Spontaneous bang. And it was phenomenal lah. Because bila masa at that height tu, kita orang rasa macam pernah kejadian macam kita orang naik van nak belah crowd ramai ni. Dah bawa habis show abang? Bawa habis show. So like, dia orang dah tekan minyak, van tak berjalan. Rupanya dia orang angkat ramai-ramai, tayar pusing. Dia cakap, bang kita nak gambar, ya please. Abang tak payah turun, keluar muka dekat tingkap je, nak gambar. Itu dia orang angkat tu. Lepas tu bono lepas. Bawa jalan. Sampai tahap kan. Bang, tapi macam mana bang zaman tu bang? Zaman yang memang tengah sini. Macam mana abang sendiri, ya sebagai orang biasa kan? Dan tiba-tiba dah ada exposure macam tu. Macam mana abang handle? Day by day, I still can't believe it. Day by day, I have to pinch myself. Is this true? Caya sampai pernah tengah tidur kat hotel kan, tiba-tiba Wahid kejut I kan. I cakap, kenapa? Kau nak rasa tak macam mana Michael Jackson rasa? Aku cakap, apa benda kat bilik hotel kau ni? Cak, mari sini. Dia buka tingkap, dia tolak kepala I. Kat bawah tu crowd ramai. Semua lagu. Rasa tak rasa. Sampai tahap tu. Gila. Memang gila. Nak cakap pasal vibe scenario ni sampai macam tu kan. Tu baru dulu kan. Macam tu. Vibes ramai tak, orang. Tapi dulu yang buat benda tu for me lah, the prestige and the privilege was there because it's rare. Betul. Tak ada media sosial. Betul. Diary adalah rahsia. Sekarang diary lah. Untuk public reveal. Yes. So betul. So for me lah, antara the facts that apa yang menyebabkan benda tu jadi tak se-hype macam tu. And then lagi pun dulu quite limited kot. So called lah. Kita tak ada artis YouTube, kita tak ada Insta famous, kita blogger ke apa. Tak ada. We don't have that. So it's the concentration tu. Dia orang rasa macam it's miracle and it's magical. Sekarang dah tak ada, kurang lah. Sebab zaman abang bang, masa tu tak ada Instagram kan. Jadi kalau ada Instagram, mungkin sama-sama abang akan macam record. Jadi orang dah boleh tengok dari situ. So ini bila tengok live like this is the only moment kita boleh tengok mangkuk-mangkuk ni. Sarkis ni kan. Kalau mana lagi kita nak tengok kan, kecuali majalah atau surat khabar. Betul. So as time goes by, that I feel glad jugalah. Until now the value is there lah. Bila scenario atau me atau all the others, sahabat-sahabat lain,
It's like bila pergi mana-mana, like the hype is. Yeah, orang ingat. Ah, yes. You know, walaupun they are growing older, like older, yeah, yeah, macam along with us. Tapi diorang ingat and diorang rasa macam teringinnya nak jumpa dulu, tengok dekat TV je kan. Macam itulah saya rasa. Yeah. Moment tu. Betul ke ada, saya pernah dengar kisah ni, ni zaman senaru dulu. Okay. Benda ni berlaku kat hotel. Okay. Yang mana keluar kepala? Ah, Jid. Bukan yang, okay, yang ni. Diorang cakap senario buat kecoh kat hotel tu. Selalu. Bukan kat hotel. Ini yang saya dengar. Kat dalam lift, kapal terbang, kat mana je. Yang saya dengar ni, kira daripada orang production juga. Okay. Dia cakap senario keluar bilik. Bokel. Bokel. Apa bokel? Dia kena exclude. Ya empat, dia kena exclude semua. Seorang aje. Siapa? Abang je lah. Tak boleh. Siapa yang rasa paling gila? Lebet-bet banget. Saya tak cakap. Saya tak cakap. Come on lah. Come on lah. I santai-santai pun two piece, okay? At least. Takkan. Tapi for me, sebenarnya dia tak buat, dia tak buat betul-betul macam tu. Sebenarnya dia gantung towel di situ. Ting to housekeeping. Ting to housekeeping. Tu je. So at least in way tertutup lah juga. Tertutup. Digantung towel. Macam mana digantung ke situ? Masa tu tak boleh nak imagine. Saya ada tahu dah, dah masak sangat dah. Oh, dah waktu benda biasa. Kita takkan kan buka pintu ke? Kalau dengar suara dia, housekeeping. Tak ada, no. Tak ada kan? No way. Biar. Hello. Dia pakai gigi dia lah tu kan. Hello, housekeeping lah. Kita dah tahu dah. Ini suwe mantap sebenarnya. Tak payah. Kalau buka tu suwe lah. Ya, memang suwe. Memang fun bang. Dia mungkin dia punya tahap dia gila lain kot. Dia ada surat hospital. Kalau nak cakap apalah. Oh, okey. Allah. Oh, finally dapat tau juga dengar sendiri. Selalu saya selalu pesan, biar gila jangan bodoh. Itulah beza antara student dengan stupid. Tapi itu emang kita orang lah. Yalah. Emang kita tak duit publicly kan. Sesama sendiri je lah. Itu lah cakap. It's a mix of spices and colours. Semua orang ada gila masing-masing. So itu one of it lah. Dia memang top ranking lah. Kita tak berani lah. Belum sampai tahap tu lagi lah. Eh, don't, please do not try this eh. Any hotel so eh. Please do not try this eh. No, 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 no. No, no, no. Tahu ke siapa? Ha? Off record, off record. Off record eh. Saya tak dengar. Wah bang, rasa betul-betul lah hari ni. Saya rasa happy betul dapat. Nampak tu nampak. Nampak sangat sampai merah. Ni pun dah pinky-pinkish dah ni. Okay lah tu. It's worth lah. Wah. Okay bang, itu sedikit sebanyak bang. Senario dengan zaman abang. Dan bagaimana Saiful Apek tu sendiri boleh jadi sampai satu jenama bang kan. Okay, so now we're going to the next segment, which is cerita kelambu. Dalam cerita kelambu ni, kita bukan Fifi saja nak tahu, ramai orang nak tahu lah. Abang pun dah berkahwin mempunyai berapa orang cahaya mata tu bang. Ingat berapa pasangan. Oh, dia setengah anak tu. Pengantin 50 dah pengantin. Dalam filem lah. Ya Allah, kalau kira-kira ramai ni bini aku. Ramai bini ya bang. Skandal. Ya Allah, ramai lah sangat. Biar kat sini lah eh. Tit. Okay. Anak yang siap dua orang lah. Yang siap dua orang. Yang siap lah, masih melukis lagi. Saya masih lagi lah. Steady, masih melukis. Yang siap lukis dua lah. Two boys. 25 and 23. Oh, dah besar lah. 25 and 22. Sorry. Seorang dah almost grad. Dia ambil production. Oh, production juga bang. Production. Film, theater and animation. And the second one, dia lebih pada music lah. Memang dia semua compose song so. Seni ya bang eh. Memang tapi dapat. Tapi diorang tak nak front line. Okay, diorang semua belakang lah. Yes. Because they know there's a big price to pay for it. So, and all this while pun dalam media sosial ke atau apa-apa, I tak pernah expose wherever they are. Dari dulu because bang, I think they deserve a normal life. Pernah tak macam diorang tanya bang macam macam kenapa tak nak post gambar? Tak. Oh, diorang tak pernah. Sebenarnya as for me, they wanted that. Okay, bang. And they all tak pernah claim like I'm his son.
Oh. It's my father. Dia selagi boleh dia orang sorok, dia orang sorok. Dekat mana je. Selalunya okay. orang yang akan pecah lubang. Oh, you know. Dia dia rasa Allah. Okey. Sembelang dah. Dia kalau boleh tak nak. Okey. Memang dari kecil abang. Memang dari kecil. And abang pun tak pernah expose langsung Tak pernah expose langsung. And so, because dia punya impact tu lah. Because masa time saya tengah fenomena, saya bawa dia orang sampai orang tarik dia terpisah. Oh, so paranoid. Okey, daripada kecil. Patutlah. Last kali they know the space, the privacy of it. So for me pun, like especially comedian ni selalunya senang dapat tease lah. Orang boleh ejek, like macam kadang-kadang I jadi perempuan. Okay. You know, so dia sekolah normal lah. Cikgu tahu, student tak tahu lah. Sekolah punya urusan pun biasa lah, saya tak pergi lah. Jadi, so siapa yang pergi? Mak lah. So abang, macam mana kehidupan bersuamikan seorang pelawak ni? Itu kena tanya isteri. Bersuamikan. Saya tak pernah ada suami. Tak betul. Memanglah senario gila. Belum lah. Saya bukan spesies-spesies sujud. Saya akan berkahwin. Okay. Ya, saya perempuan. Memang saya pernah jadi perempuan. Betul. Tapi tak mungkin saya bersuami. Mungkin maksud Fifi nak tanya apa perasaan macam isteri abang eh? Okay tak, or maybe put it this way. Okay, adakah abang punya normal life, in family life, abang family juga? Itu maksudnya. Sorry. Janganlah cakap ai suami. Apa perasaan bersuami, pelawak. Aduh, kalau Oslin boleh tanya tu. Aduh, okay. Mana tu abang? Actually, abang? Kita kena define lah. Macam mana kita nak clarify and verify these two partition? Okay. Don't get confused by my personality and my attitude. My personality is who I am. My attitude depends on who am I to you. But professionally, yes, I bersuami, kadang-kadang beristeri. Professionally. Itu kerjaya I. It requires that comedy, element, sense of humor. But way back, kalau dalam in reality, macam tadi awal-awal I cerita my timeline, that's who I am. So there's two different person, Saiful Azam and Saiful Apek. Saiful Apek is me being personality. I'm Saiful Azam. So I'm not much of a joker pun kat luar. Kalau kat dalam rumah, sense of humor. Kalau dalam rumah, mungkin contohlah kalau kata I nak jadi fatherhood sikit lah, I marah anak I. You know anak I akan cakap apa? Apek marah. Jadi konflik, yes. Konflik identity as tu. Aku ni father ke, buddies ke saya? Okay. I'm a homely type. So saya kat rumah quiet sikit. Kalau banyak cakap pun dengan kucing. I don't know why I'm into cats. Because I dibesarkan, because I tak ada adik-beradik kan. Cerita dengan you, I was a doctor and I'm the only anak tunggal. So my childhood, I'm besar dengan kucing. I banyak cakap dengan kucing. So like the thing is like I'm being serious at home, but I have no temper. Cuma I'm very strict on things and sense of humor, yes lah, sometimes lah. With the kids, abang strict tak? The kids, yes. I hardly do mimics, you know. Like macam no, just not you know, playing around, mimics on my role, my place. Tak ada, never. That's why diorang ni very, diorang anggap I very mysterious tau. How do I do it in front of that TV? In fact, bila kat rumah, doesn't look like. So, until one day, I was like tengah tidur. Tiba-tiba I tengok my second son, tiba-tiba dia tengah geledah something dekat my wardrobe punya almari. I was like, he was not like this. Dia bukan macam ni. Suka geledah-geledah, selongkar-selongkar. So lah, I terus grab dia. And he was so panic. I cakap, sebenarnya adik cik apa ni? Selongkar apa? Dia tak nak cakap mula-mula kan? And then I cakap, better you bagi tahu. Apa you cari? Dia cakap, tak, sebenarnya kawan-kawan suruh cari something. Apa? Suit cicak man. Comel.
Ya Allah, cicak man. Dia cakap tak apalah, tak dapat suit tu, topeng tu pun jadilah. Ha. Dia orang tengah tunggu. Itu dah implikasi dia yang saya risau kan. Ya, ya, ya. No, they get confused. Ya. Yeah. Oh, okay. Mesti kawan-kawan cakap, ada. Bapak kau superhero. Mesti ada baju tu. Mana boleh tak ada? Dia mesti sorok. Macam polis sorok pistol. Kau cari tempat sorok-sorok. Selongkar. So, that's why I tak bawa balik that benda-benda thing. Benda-benda. Biar dia mysterious. Kalau tidak, nanti dia into that lah. Betul-betul. Dia betul, tak tahu which is reality, which is fiction. So, dekat rumah basically, I'm just a father and a husband. Bang, kalau macam abang kena practice macam tengah practice script ke? Macam mana bang kat rumah? I don't really do scripts. Spontaneous is additional. You need to memorize, you need to understand juga. Memang I go through scripts. But I don't really do it on mirrors. Berapa banyak bomba lah, berapa banyak. It doesn't work for me. Because because I'm not from any academic. I started from scratch, zero. Mm-mm. And through my experience and my skill lah, I just understand the story, understand my role, understand character yang lain, who are they to me, apa konflik I dengan dia orang, and the situation itself. And I pernah dapat daripada Abang Badar, pengarah seorang sutradara, Badar Jazmi, Abang Badar Jazmi. And masa tu saya berlakon KM Jerit. So kita orang dipanggil untuk script reading. So like semua orang tengah baca script dia orang. Okay, alright. So bila part I, it was blank. I cakap kau orang misprint ke apa? Ni sabotage ke apa? Tahu Abang Badar cakap apa? Dah habis kau tulis script bukan kau ikut pun. Habis panggil aku script reading buat apa? In the first place. So it's like macam tu lah. Mostly kalau ada skrip pun, sometimes even macam Datuk Yusof Aslam pun macam tu juga kan. Dia cakap, mana kau punya skrip? Ni tak apa-apa, ni semua. Kau pakai skrip kau ni. Lepas tu kau, yang selalu kau pakai tu apa, cakap Hindustan tu. Lepas tu yang apa, bapak tiri apa benda. Action. I pun cakap, suka hati tu RPLK Bombay Police Station sebetulnya. Suka hati bapak tiri lelaki man kau. Cut. Kau itu je lah kau pandai. Angin betul aku. So for me, I in my working environment, it's so loose. I really have that freedom and that trust. Especially kita nak that trust. Trust, betul betul. Jarang sangat saya kena tegur, kecuali benda tu explicit or sensitive, and political, racist, something like that. Itu I need lah. Even pun macam I berlakon, kalau macam watak, contoh kalau watak yang menggunakan accent especially macam logat utara, banyak orang ingat I orang Penang sebab banyak berlakon cerita Penang kan. So dia orang cakap, dia orang tak tahu yang I mula-mula belajar macam mana. Laitiak ada, Laitiak. Tetariak tu. Tak ada tetariak, holiak ke, neskepiak ke. Memang kena lempang lah. I learn through the hard ways lah. But I learn. I learn miraculously. And I have these beautiful people around me to guide me until I get it, do it the right way. And sometimes pun orang tak jangka lah, suka hati kau lah. So it's good lah. Macam wife abang bang, memang dia dah faham lah bang. Contohlah kalau dah macam dapat satu projek tu, abang ada macam share dengan dia macam, yang I dapat satu ni projek baru ni, ada tak? Ke memang tak ada bang? Of course. Ada lah. Because kita buat everything pun waimah nama itu untuk family. So I tak nak benda tu diorang tahu daripada orang luar. Benda lain. It's not nice lah for me. Memang I share everything. Even kalau macam papa dapat ni superhero. The first superhero. Something to be proud of. They need that lah. So basically I share everything lah. And dia orang kadang-kadang dah faham sangat lah macam on my working ethic. Casual timing, when I'm dealing with people, confront all these people, berdepan dengan fans. Betul. They know how to handle themselves. So sometimes dia orang just okay, bagi dia some space. Betul. So it's good lah. Dia orang tak rasa macam force
that I'm forcing them to do that. They're doing it willingly with their own understanding. Betul. Diorang tahu pun daripada proses diorang sendiri bang kan. And they deep inside they cannot deny lah who is Your father. This mangkuk. So called he's big. He's huge. Dulu kan macam yelah senario kan ramai orang tergila-gila. Abang kena macam seorang perempuan gila-gila ke yang ikut abang sampai rumah ke. Lebih pada lebih dari tu. Kalau setakat macam coli abang ke. Kalau macam kita on the way daripada show lah contoh lah. Setakat spek kena tarik, rambut kena tarik, cincin hilang, jam hilang. Itu biasa. So semenjak pada tu saya kalau show saya tak pakai dah. Cekut dah cepat. Cekut tarik selagi mana boleh tarik. Kadang-kadang ada sekali tu saya dia tarik spek saya. Saya tak nampak dia tengah ramai. Saya pun tarik lah. Tudung. Nasib baik tudung kalau goggle dia. Tak viral aku. Aku juga yang jahat. Dia tarik spek kecil, aku tarik spek besar. Tak jahanam, lepas tu aku pakai. Dah kenapa? Memang dead lah. Memang fanatics you tak boleh avoid lah. When you tengah hype, memang ada macam-macam lah. I mean, yang ajak kahwin. Yang perlu sampai tahap macam tu. Ada yang sampai cakap, because they are so wealthy. Okay, dia cakap tak apa. You can take everything. I just not you kahwin dengan I dapat satu zuriat and you can let me go. Seriously ada. It was years back lah. Sampai tahap macam tu. Dahat fan sampai macam tu sekali ada. Betul. And ada. Banyak and ada juga tak lari juga ada yang buat cerita. Tak dapat lari. Tu confirm abang. Confirm mesti. Buat cerita. Ada affair lah sama. Affair and then ada satu sekali yang paling obscene lah. Masa tu saya kat Kelantan, saya dalam bas rombongan because masa tu ada bola punya competition kat sana. This die hard fans dia tulis dekat Abang Zubir Berita Harian masa tu. Abang Zubir bagi kat I surat tu, dia cakap, "Pik, cuba kau baca and aku nak kau punya confession honestly, is it true?" So bacalah surat tu. This is what it's written dekat surat tu. Dia cakap dia cuba nak naik dalam bas tu tak lepas, tak bagi, orang tak bagi. Kawalan ketat. And then dia cakap I bagi lepas. Maknanya security cakap tu boleh, perempuan tu boleh. Kononnya macam tu lah. So naik dalam tu, lepas tu saya bawa dia pergi belakang, saya buka seluar dalam. Dia tulis kat situ. So like Abang Zubir tanya, "Betul ke bang? Come on abang, dalam bas ada berapa ramai?" Kelantan kot. Out of all countries. Aku gila sangat. I'm not Captain America. Provided ini salah. Dia tak match the description lah. I tahu siapa ni kalau yang buat ni kan. Like itulah, I was like, okay tak apa, saya cakap dengan Abang Zubir, okay macam ni lah, I deny everything, memang tak ada. This never happen. So like dia pun dia keluarkan surat tu and benda tu went viral sekejap. And then 2 weeks after that ramai orang kecam lah apa semua. And then there's a second letter. Sequel punya letter. Apologize. Dia cakap dia saja create that story, dia tak sangka pula sampai. Ya Allah. Sebab dia geram tak dapat naik atas bas tu jumpa kita orang. Tapi dia sampai tahap macam tu lah. Dia marah. Maknanya dia punya fans tu kuat lah. So itu yang as I remember lah. Sebenarnya banyak lagi lah. Surat ugut. Macam-macam lah. Ada tak sampai yang tahu rumah abang lah? Ada ke? Rumah so far tak ada. Saya tak pernah reveal. Tak pernah. That's why I selalu jaga classified lah. Everything lah. My family kan? Betul kena. Macam kan? Kita tengok sekarang yang terbaru ni, even Samsul Yusof. Betul. You know, itulah implikasi dia of that media social. Itu kita risau bila kita over reveal. Betul. Over reveal. Memang kita our intention is good. Tapi bila kita over reveal daripada budak kecil, orang dah caw. So avoid lah. Because you got nothing to lose pun kalau you keep it secret, simple je. You got nothing to lose. Stay low. Betul. Nak up di sini tak apa. The intention is good. Tapi that's why kita tengok ada ramai juga celebrities yang tak reveal, macam Datuk Roshamno. Even sebelum ni dia pun tak betul-betul reveal. There are few people lah yang betul, mungkin dia orang understand the implication and the policy lah. Betul. So this works with
principle lah. You need to be strong on betul. That. They deserve to have a normal life. Betul. So diorang yang tak tahu apa-apa, nanti diorang yang kena ejek, diorang yang kena kidnap betul? Lah. Betul. Kena bully. So for me, try to avoid. You got nothing to lose. Wah. Dengar tu Fi, jangan tunjuk rumah semua. Eh, tak, kan? Tak, tak. Dalam rumah tak apa. Dalam rumah, luar tak boleh. Aku tahu ni. Betul. Kenapa? Dalam rumah tak ada masalah. Ini betul. The exact location, the video, set kereta parking masuk dalam. Jangan. Kau dah apa ni? Kau ni apa ni? Kau dah serasa sikit. Betul. It's for good. Betul. Sampai sekarang ni, dia punya desire to reveal everything. Mungkin for credit, for nak berapa ramai rakers, berapa engagement bang kan? Engagement, dorang sampai apa-apa je lah. Sebab sekarang macam tu lah kot abang. Tapi ada bagus macam bila dia terlebih buat macam tu, barulah nak kantor dia dah makau scam. Betul. So kita diam-diam lah. Janganlah cakap jangan reveal. Nanti dorang tak reveal, tak betul lah bang. Sebab sekarang saya tengok diorang cakap, korang reveal padan muka. Reveal lah lagi, reveal lah lagi. Betul-betul. Jangan. Don't provoke them, nanti diorang stelo kan. Macam mana nak kantoi? Tak kantoi dah nanti. Tak boleh, biar. Ni kita cakap kita. Anak kita ni stelo. Ataupun yang belum start. Apa reveal lah, jangan start betul-betul. Jangan. Sebab sekali you dah reveal, it's written. You cannot delete, you cannot erase that. Betul. Especially foto. Betul. Lagi-lagi zaman sekarang ya bang, yang senang je orang buat apa-apa. Betul. Bila orang in desperation, they lost consideration. Mereka tak peduli lah apa benda sekalipun. Mereka tak peduli pasal zalim ke apa kan. Betul. For me, I tengok macam like, even sekecil-kecil kucing sendiri pun doesn't happen those days. Kucing masuk dalam laundry machine. Like menghempas pijak, kucing macam tu. It doesn't happen those days lah. Sekarang orang desperate. Betul. Desperate, depression. And no wonder why comedy sells now. Stress adalah penyakit nombor satu dunia. Dulu jantung lah, apalah. Sekarang stress. Stress the number one. When you stress, you are out of your mind. So we feel sorry for them lah when they don't have the strength in the family, especially when they tak ada attention. Sebab dulu saya selalu berbigo, saya live kat bigo, and all the people I boleh cakap like 90% stressed people, lost people, frustrated, neglected dekat dalam dalam family. Abandoned. Orang yang hilang kerja, hilang family, kena tipu kan. So sebenarnya dah exist ramai orang yang macam ni lah sekarang. Betul. So I mean, part of me lah yang boleh is, the least I could do is, you know, cerita pasal timeline I. They got motivated. Betul. So, tapi macam mana abang boleh tahu yang apa, yang tengok bigo abang tu 90% it's stressed people? Because they started from haters. Kau bodoh, kau anjing, kau apa ni. So, I don't fight stress with stress. Kau api, aku air. That's how it goes, as for me. I do reverse psychology. Tak apa, aku sayang kau. Apa jenis bukan yang macam No, I don't fight back. No. Tak, aku sayang kau. Bila kita boleh jumpa, aku nak belanja makan. Dia was like, eh, kau tak faham ke, bodoh. So I DM dengan diorang lagi. Ni sampai bang, saya surrender bang. I've tried everything to make you hate me. Why? Untuk apa? Betul. Elok-elok kita boleh berkawan. Untung tak dapat kawan. Kau tengok kecil-kecil masa kat TV, 26 tahun abang bagi kau gelak, takkan kau bagi balik ni. Yes. Distract them. So banyak dah ada orang semua jadi komik. At the end of the day. That's why perspective you need to be precise. Don't be judgmental. Because tak ada siapa pun nak jadi jahat. Tak ada siapa pun nak zalim. Nobody betul. Decide. Because it's up to us. From the inside, yes, kan? Because bila kita perang dengan kasih sayang, they melt. It's not weapon actually. Betul. Dia maki, aku maki dia balik. Kemana? Apa beza I dengan dia? Betul. I'm worse still. Betul. So as for me, that's how I educate them lah. These days, api lawan dia air. Api lawan air, yes. Betul. Maafkan. Because for me, meminta maaf itu keberanian. Memaafkan itu kekuatan. Melupakan itu kebahagiaan. Come on. Alang-alang abang dah cakap macam tu bang. Saya nak tanya abang soalan last. Minta maaf ke? Ada buat salah? Tak ada.
Tanya abang Lalang dalam segmen cerita kelambu ni last question dalam cerita kelambu. Dalam apa kelambu saya gelap ke terang? Saya pakai glow in the dark. Okay bang. Gapo? Apa soalannya? Definisi cinta bagi Saiful Apek. Cinta ni to be incomplete when you cinta especially seseorang lah, individu lah. Kita selalunya cinta ni melibatkan yang bernyawa lah, individu lah, which a person lah. And it have to be half. It cannot be fully complete. So to complete it is like kita cintakan seseorang tu nama itu kerana Allah, wallahi. So let the half complete is towards him. The reason for it. So ramai orang yang kadang-kadang the fullest. Lagi sepenuh. Sepenuhnya. Hati. Okay, katalah tak sepenuhnya. Yang lagi balance nak buat apa diorang tak tahu. So sometimes bila kita terlalu optimis dengan manusia, sometimes bukan sometimes lah. I rasa that God is jealous. Kenapa you put that high hopes on the person neglecting me? Aku yang bagi orang tu, aku yang cipta you all ni. But you never do it the reason for me. Priority. Priority. So apa-apa pun yang jadi, nothing happens coincidentally. Let's say like it's a frustration, it's broken. Kalau jatuh kerana manusia, bangun semula kerana Allah. So itu adalah definisi cinta. Sebab kita dapat tu pun semua daripada dia. Betul. Zat, nikmat, yes, kelebihan kita, deria, rasa kita, semua daripada dia. But always kita terlupa. Kita terlupa to be thankful to him. Be grateful to him. Sebab selalunya bila kita perasan something bad, something bad je mesti kita notice. Something good, kita terlepas pandang. So the more nikmat dia bagi, the more ujian. Yes. So in a way, kalau kita tahu definition tu, to find balance, gitu-gitu. Ada kiri, ada kanan, ada siang, ada malam, ada hitam, ada putih. It's all about pairing. Fifi and Kali. Yang terbang seorang. Wow, dia punya penjelasan abang tu, bang. Hari ni saya rasa abang Saiful Apek memang bagi banyak tips dan juga ni lah pengalaman. Yang ni saya eksklusif. Because you know, like ramai orang geledah I more on what am I doing? Obviously. Typically yang orang dah nampak bang. So hari ni saya rasa macam Something different. The other way. Orang kata scope gitu. Rasa proud jugalah. Sebab kan abang boleh share benda ni dekat Malam Jumaat ni. Rare tau. Tak pernah lagi lah. Ada guest-guest kita season 1 pun rasanya tak ada orang yang sharekan siapa macam ni. Wow. Yang kita nak tahu tu. Wow. Okay bang, itu cerita kelambu abang. Yes, betul. Glow in the dark. Glow in the dark kan. Okay guys, so sekarang ni kita akan ke segmen the last, our last segment, which is Jujur Jemaat. Jujur tau. Where's my two piece? Okay, soalan yang pertama. G-string, saya buat lipstick. Saya buat lipstick, saya tak pakai. Bukan. Belum. Okay. Okay, rambut panjang ke rambut pendek? Panjang lah. Ratuwi era Fazira, Raja Wi I lah. Okay, next question bang. Yang B. Belum. Okay. Okay, dengan spek atau without spek? Dengan spek. Memang kena bang? Kena. Sama iPhone kadang-kadang. I bukan kadang, all the time. Abang, and I have reason for that. Kenapa bang? Okay, you bayangkan kalau I shooting 11 film setahun, lampu kat depan mata tu the whole time. Okay. So I punya silau memang teruk sangat. Terlalu teruk. And sometimes bila I buka spek, tears will come up. Dia jadi macam kering terus bang. Sebab silau kan. Sebab tu ramai orang tanya, why the spek? Malam pun pakai spek. Aku artis. Artis je boleh pakai spek. Bukan biasa pakai spek hitam. Betul. Nampak artis. Kau ingat aku Sarkis? Sama mana? Abang silau pun. Sebab ini pun silau tau. Teruk, makin lama kita teruk.
So, to prevent it, malam kena pun tengoklah kalau overexposed light. Lampu kena pakai. And even lampu putih tak boleh sangat. Kena lampu yang yellowish sikit. Tutup. Oi, jangan. Tak nampak aku. Halimunan aku bang. Okay. Alright. Seterusnya, okay, pengacara atau penyanyi? Kalau penyanyi ya bang. I love to sing. Okay. Okay bang, Yasin atau Azli? Yasin. Okay. Stand up comedy ataupun group? Group. Okay. Cerita seram atau cerita komedi bang? Komedi. Cerita komedi. Okay. Teh ais ke kopi ais? Teh ais. Teh ais. Teh ais. Betina engkuaran. A king soft shell. Okay. Ya Hanam dak ni. Janam bang. Janam. Ha. Panggil aku lagi. Tak sengit juga aku tak tahulah. Dia tak boleh nak sebut. Cakap. Okay. Kenapa? Muka macam-macam punya Hanam dak. Kontrol lah macam sikit. G-string lah sikit. Ha, lastik lah. Okay bang. Cicak man atau seafood dan tongga? Seafood dan tongga. Oh, seafood dan tongga bang. Ya. Okay. Era Fazira ataupun Fasha Sanda? Fasha Sanda. Sebab dia apa banyak dengan Fasha Sanda kan? Bukan pasal era kurang. Tapi chemistry lebih chemistry dengan dia. Banyak movie kan dengan Fasha Sanda kan? Banyak movie. Mami. Banyak. Anak Mami. Cik Mel. Nana Tanjung. Banyak dengan dia. Okay. AC Mizal atau Nabil bang? Nabil. Okay. Pernah tak abang ada cinta lokasi? Ni tak ada A, tak ada B pun. Ni tak ada A, tak ada B. Ni tak ada sebab dia hujung-hujung soalan tu dia bingung. G-string saya buat elastic. Elastic angry bird. Next. Skip next. Pass. Mana boleh. Pass. Abang kena jawab lah. Abang kena jawab juga. Ya, aku artis lah. Abang kena jawab benda tu. Dah soalan ni, abang kena jujur tak je. Tak ada A, tak ada B. Kalau orang utara cakap, itulah beza dia. Jujur dengan jubok. Okay. Mind my language. Okay, saya bagi tahu. Pernah tak ada cinta lokasi? Ada ke tak ada? Ke. A ke B? Saya pilih ke. A ada. Take, next. A tak ada. Skip. Next. Tidak relevan. Saya bangkang yang Arifin. Okay. Korang boleh komen kat bawah lah. I objector. Korang rasa ada ke tak ada eh? Ada. Sebab kalau tak ada macam saya tak percaya lah. One word I can say. One word. Okay bang. Supercalifragilisticexpialidocious. Next. Okay. Next bang. Okay you. Okay kalau abang terdampar kat pantai bang. Two piece. Slow-mo. Okay. Kalau abang terdapat kat pantai dengan J-Lo. Okay. Dengan Jessica Alba. Okay. Siapa yang akan jadi isteri dan siapa yang akan jadi mate? Orang gaji. Oh, you. Sebab memang dua-dua abang bertiga. Macam mana korang come out with this kind of question ni? Diorang boleh bawa pergi parlimen tau. Jahanam kita. It's a rap. No more podcast. Kalau terdampak. Kalau okay. J-Lo dengan Jessica Alba. J-Lo. Mana yang nak menjadi sebab isteri? Memang I rasa tak tahu siapa jadi isteri, siapa jadi mate. Tapi yang pasti aku yang jadi mate lah. Confirm. I will serve them. Ya ibu. Definitely. I'll be the mate. Yes. Okay. Sebab tak ada jawapan bang. Tak ada jawapan di situ. So korang pun boleh rasa lah. Boleh komen. Rasa tak berdosa tu, rasa bersalah tu kan. Kalau tak boleh nak jawab kan. Pandai-pandai lah korang. I don't care. So yes. Alright. So this is it. Inilah. Yep. Podcast Malam Jumaat yang paling berilmuan. Rasanya ini paling lama rasanya Rikard. Ketak Ya paling mungkin ni yang paling lah lama kot. Wah abang. Saya rasa amat terharu. Sekali lagi saya nak cakap terharu. Dan saya rasa sangat berbangga. Sebab daripada usia saya bang, daripada kecil sampai ke besar, hari ni saya dapat duduk sebaris dan dengar cerita sendiri face to face dari abang. Alhamdulillah. Alhamdulillah syukur kau kehadrat ilahi. So that you guys have a story to tell.
Yes bang. And I'm still around. It's good. I rasa sincerely and humbly appreciate it because you all, out of all people, out of the quantity of people kan. So I feel great. So sweet and thoughtful of you guys. Thank you so much abang. Nak panggil lagi boleh kan? Boleh tak jangan. Boleh bang. Kali ini kau pakai Pampers. sebab sekarang kita tak boleh nak review. Aku kalau tanya A atau B dia tak akan bagi aku. Did you tip? No. Tak guna. So next time pakai Pampers. Okay. Panggil lagi, insyaAllah saya akan datang lagi with much more stories. Ada banyak lagi stories yang tak reveal. So hopefully one day we can come up with different perspective. And hopefully kali ni it inspires a lot of viewers and listeners. InsyaAllah. And to you guys also. And I'm sure that the least I could give lah hari ni to share it with you. Because I rasa macam bila kita dah tak ada, you know, the best treasure yang kita tinggalkan is like when people talk good things about you, and they practice what apa yang kita pernah bagi pada dia. Practice that always. Alright, so this is it. Thank you so much. So I hope to see you guys di hari dan waktu yang sama semuanya dalam podcast Malam Jumaat. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Jangan isap fit, jangan buat jenayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. You know my name but not my story. You know what I've done but not what I've been through. See ya. Stay tuned. Get tuned. Podcast Malam Jumaat.